mặt của Sapphire bởi vì Venus on để nào lý tạo tượng chỉ mình tự tận dụng phép tiêu như sao cái chưa phiên bản em chụp cái tuk cái phun tuk quá ayo hal yang ini kena deh ye ye GSC buka bukan nak buka nama dia member lah. Aku dengar apa sih? GSC ya, di Satok tu. Kim ni. Ya, ya. Yes. Dia baju. Ya, ya GSM tu. GSM ke? Oh, no. Salah dia. Ya, bah, sekat retro. Eh, salah. Ada azan dia. Cun. So, Iqbal kiri lah. Okay, okay. Dia dia Iqbal LDM. Dah dalam MRB, dah dalam MRB. Abis dah, abis dah. Be right back then, nak faham. Eh, pat lenta balik tak. Gimbal bisa. Oh, nyambak. Bak sih. Back. Semua ada ready kan? Dah. Saya sudah. Terus saya sih. Okey. Kau nak mati dekat channel mana? Left. Left saya lah. Eh, jap. Siapa dia? Oh, Taufik boleh join lah. Dia sih. Balik ke defend lah aku tak jawab. Aku LB dia tak? Kau nganjur center mid Zim. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Dengar kah? Okey. Tolong dengar aku kah? Dengar. Si, si. Si, okey. Hai. Boleh boleh bang, nak diam bang. Oh, aku dah live live. Live. Ada pit tu. Aku dah. Kenyang, bisa dia. Eh, ini dah fikir lu hilang. Tapi saju. Baik. Baga, baga. Alhamdulillah. Baga, baga. Kita nak kena teman. Sekejap ya, saya on laptop dulu. Cek topik kok. Cek off ke laptop tu, cek ini drop. Di kosan man.
Long. Long. Ay, left lagi. Bagus lah. Line. Line-nya kali nak. Jabok, make make you wing make. Sudah. Ya dah. Bagi tinggi lah tu. Sana nas. Yo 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 yo. Sorry man, sorry man. Jago. Sorry man jago. Hah? Bok lip lip kau tu. Geng geng. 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 Oh geng. Baluhan. Kimin lah S tu S. Kai lupa. Kimin kai lupa. Gok. Apa anda lupa tu? Go segem dah kan. Go segem. Oh sudah. Sudah tidak ready second. Ready second game. Kulang back. Palu. Eh, jap lah. Belum ada. Ada yang nak invite nak? Buat tu kaya risau. Tak invite. Ha? Ada kakai ya? Tempat si? Tak lah. Tak nak main lah. Kek adaptment. Kain sok si. Mungkin kain sok aku boleh invite. Ha? Ada yang doa? Padahal apa? Padahal apa? Gak ada masalah lain sikit kan? Rohi padahal 11.5 minit. Yeah. Oh 5 minit. Gimen blur aku tu. Sorry bro. Ni lah pun. Ya, tu sikit bang. Padahal apa? Oh, ada masalah lain. Buat korek loading aku. Ah, hesa. Ah, formation tu kan mesin tu. Aduh, aduh. Kanjat tu je. Boleh kan? Left left. Okay, okay. Tukar di saja. Tukar di si aja. Log apa? Left style. Left style. Hey hey hey. Eh Allah lupa lagi. Kita tahu nak. Okay, ada pun semua sah. Dah terbiasa he. Tidak dah nunggu. Tunggu. Dua je. Dia yang masuk. Tu elok kan apa kibing kat. Pula. Aduh. Dah end nak pergi. Baju weh, baju weh. Topik set dah. Kena dah masuk hati dah. Ni ada ali, lain proper. Tak go dua. Oh, ni kena masuk dah. Not fine. Go, doktor go. KL Bayern nak. Dia boleh pula. Oh, dia dah men. KL Munich yeah. Tak nama tim sedap man. Okay yeah. Boleh lah kita tukar lah. Kucing Milan. Eh okay okay. Dah dah man. Dah. Let's go. Let's go. Wish Joe Cycler. Hey, kena tunggang Katsuki je tu. Baik sen. Tak ada dia dia sorry. Ready dia fix lambat lah kan. Aku dah tunggu. Ready ready. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Apa lambat tu? Ada orang AI, ada orang DC ke AI tu? Yes. Ah, fix fix saja. Ah, sudah. Sip. Oh, okey okey. Mungkin ada. Kena. Agato, kumpul kumpul dekat padang. Pusik ya dalam circle ya. Buat minit silent lah. Kami silent lah. Cici, just kau diri lah bulat aja. Oh, dengan gerak ya. Diam ya us ya. Ya aku. Oh, ngernah ya us ya. Oh, so tak just ya lah. Pusik ya us ya. Oh, pusik kayak quit. Kayak quit. Okay, okay. Fik, fik, sedia, fik. Fik, sedia, fik. Semua lagi badan, semua lagi badan. Semua lagi badan. Bo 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 bo
Banti, Ayuh, banti. Bang, bang, Okay, bang, dah bang, lah. bang, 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 bang. Dah, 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 dah. Banti, banti, Dah, banti. dah, dah. Lift, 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 lift. Ah, pick, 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 pick. Okay, Azim di benda. Iri, bilang bos. Papale, papale, pali. Aku CDM nak. RDM. Mac tu style lah. Mac Milner. Milner. Pasang ni biji tu atau. Ai, agak tadi. Bug pick. ST pick. Nak ST nak? Oh, ST. Oh, ST. Ha, tapi ST ke? P. Oh. Yes. Mun mau kau mau main kanan man? Cek, sibuk aku. Ni Azil. Ni lagi onan tu. Kau dah on on basa. Max CDM oh. City Field, Striker. Ku. Tristan Romain. Azil at the back. Hmm. Okay. Lar right back, Kyrie defensive. Kasi ku. Oh. In the night, I just want to hear. Okay, baju, jalan baju. Milky, oh milky. Okay, baju. Jep. Milky. Tawal. Tinggal di apa? Gak pelik e-sport mah. Lokal oh, ya gambar gambar kita ngah itu mata apa ada LGBT kiar untuk daerah di sepak lim minggu ya oh hebat kawan baca baca ya untuk Maradona minggu ya tak sih Aki baju baru Jim. Sidak keju lah. Kuning, kuning, kuning. Kuning nak capai mana? Pakai putih Jim, sah obvious Jim. Sidaknya putih. Kita home kan? Ah, okay. Ah, okay. Oh, dah putih. Sah obvious Jim. Ah. Kuning okay je. Cara kita ambil terang, gelap. Ah. Go. Afif Zainuddin. Siapa nasib kesidangan dan kita kampung nak nak. Adik aku first time adikku kak. Bodoh adik kau. Lagi guys. Oh. Aku dia no enu. Hai Faiz. Yam nice, yam nice. Isyam nice, yam nice, yam nice. Kayaknya pada Iqbal Paloy, enang anjing. Tak. Ini pani ayah, pani ayah. Kamu kamu song. Nah, ini kedai luar. Oh, di ini atas ya. Center back. Fan beli to center back lo. Eh, dah balik belumnya? Dah. Okay. Balik, balik. Balik ke Alan tu. Ramos, vamos. Sticky shot, bos. Sticky shot. Mac. Farbi lah. Ih, lambat deh. Tidaknya ya? Okay. Okay, Nas. Kerek, Nas. Okay. Sekejap. Aku nervous lah. Gilek, gilek. Jambuk jambuk tu. Boxer. Boxer.
Rasa je dia buatnya. Ozil. Semua drop back. Oh, don't take it. Fuck the bus. Heading. Nice. Aku eh, kita ni kontra dia. Ah. Main kat Spurs. All balance. Song ada di atas. Oh, jo. Jo mesti tak pick up yang tadi. Ah, si masing. Biar. Atas nah. Biar atas ya. Kanan. Ha? Ada ini. Tenang ini eh. Goal kick cari ya Anas. Right back, left back. Dengan buit tengah. Goal kan? Meskipun tak bagi top position. RM. Ya Allah. Nice. Okay, it's okay. Nice. Kejap. Ada di depan. Well done. Kena. Aku fightnya tu. Eh, tinggi dah depan tu. Akan keeper tu. Okay, aku yang dekat. Aku yang pay tu. Nice, nice. Okay, well done, Nas. Oh, shit. Nice. Ba, cuba kau pakai LB dan kaki malah. Kau sah okay kan? Tak, try. Thank you, man. Take care. Nice. Kena kira untuk je. Nombor satu tu. Efek ready, efek. Okay, Nas. Go, Nas. Oh, Nas. We right there. RB kosong. Oh, God. Okay, nice. Yang kan? Yang Afik the Destroyer. Cak. Okay. Yeah, Nas. Left back. Ay, bahaya. Main apa dah. Ay. Oh. Kuih bingka. Degi yo. Nice. Damn, nasib. Kau sama juga weh. Aduh. Tinggi. Lek Nas. Ini setengah ya Nas. Ini tapi ujung kotak Nas. Okay. Boleh ke? Okay, cak. Betul. Okay, naik lah kuih. Coba cross ini macam chip. Okay. Siapa laju mek, kau laju mek. Zim, tackle. Nice. Okay, eh, Nas. Ay. Nas tekan ini pun cakap. Ay. Tiba. Sake. Tiba. Baya. Dahnya laju tu. Baya laju tu. Dia kelak. Yes. Laju tak sorry. Eh. Okay, it's okay Nas. Boleh Nas, sekolah lagi Nas. Yeah.
Okay, Nas. Nice, Nas. Alright, nice. RB. Okay. Dekat sedang dekat tak? Sedang dekat tak? Okay, leg. Leg, Nas. Sedap eh, leg. Jom, side. Besar itu, dah laju. Nice. Okay, nice. Well done. Okay, wait up. Okay, cak. Lewat dah tu. Apa tak? Nice, nice. Makan wait. Okay. Oh, sorry. Pump me atas. Ya Allah. Okay, puas lah. Jong man. Ini depan lah. Depan lah. Go ahead. Eh, iya, apa juga aja. Ah, si. Si tadi. Yes. Dapat dia. Patrol, kita mas. Patrol. Boleh shot. One stop ya. Oh, pergi ke tempat empat. Tekun tu. Eh, ni link dia balok. Ada dalam group. Oh ayah ni keterusan. Let's go. Come on. Kelan. Kenas, keluar Nas. Kenas, betul. Alright, steady. Mac. Aku buka white B tak Mac. Hai. Jim. Sopan. Eh ya Allah, banyak passing time anjing. Okay, kau salam. Oh, mesti kerja. Nice. Kena satu, lan. Eh, yang lain. Mac ngalan dah dah pala orang lah kanan. Okay, nice. Okay, cycle. Siap side. Fall naik tadi. Eh, ada orang saya roll. Back jalan. Check mid seorang, dua. Okay, jalan. Nice. Okay, Nas, ready Nas. Boleh counter. Okay. Aduh, sejok. Linjit. Otak saya dia lagi. Selekit lah. Empat dulu, sambung balik. Nice. Wih, eh nice. Oh ya, nice. Okay. Nyat, tertekan. Oh, tertekan. Okay. Tuk, ya, tertekan. Okay. Nice. Side. Bonjour. Okay. Nice cross. Aduh, tinggi lah aku tak. Gila lah, ay. Ay, tak apa. Nice. Ya. Okay, go terus. Okay,
Play midfield ni. Aku dah nampak ini. Ah. Buka. Macam saya dua. Yo, apa dua eh. Redland. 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 Nice land. Okay. Redland. Leg. Balik tu. Cycle lawan nature. Okay. True. Kai. Okay. Tu. Tu kai. AI. Kimin. AI yang asing lah. Yang kita usah agak. Golem. Bik Zim, belakang kau Zim. Belakang kau Zim. Ada song tengah. Hey. Eh, Taufik. Salah. Kembang masih tak ada. Back. Junda. Nice. Oh, dengan skill saya. Pas. Cak. Tu. Eh, Jobi. Aduh. Yang ngisi pas. Nope. Nice. Awas. Okay, cek gol. Cek gol. Okay, buka. Seorang lagi dapat. Okay, cak. Kak tengah, kak. Okay, Jim. Man. Balik. Amstek. Yo. Balik, balik. Alan support, Alan support. Okay. Balik ke tengah. Buka balik belakang tengah sikit. Siapa? Oh, pack lah. Kau ambil on belakang kusin. Ambil kan. Nas. Iyo. Aduh. Apa je dah ni? Sakit Nas. Sakit. Sakit game letak aku cycle. Nice, eh. Go, true, jom. Jo, ayo ubi. Sepatutnya blok wah. Okay. Well done. Go. Sok naik lah, naik lah. Naik semua. Nafus. Jo, ini Jo. Excess. Kenas. Cepat. Nyatus bola ya di keluarnya, di stop nyatus lah ya aku. Si nampak bola. Ambil. Okay. Okay. Fight it. Jim, bila sama belakang kau, Jim. Habis. Ini. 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 Ini.
Wala nice. Lah aku gambar. Aku sik dah gempal tu. Wah, tak gambar. Dapat ke gambar ke orang ni? Sik je. Eh, kenapa ni tekan apa ni? Oh, gimana? Kita lawan Hasman dan Rafa kalah. Siapa? Cuma lepas update score. Himen. Masa pick in. Kau dah dah dorong snap ke saya tak kah? Dah dah aku snap. Oh, okay. Sniper. Snipe. Nak kayu bang. Eh lah. Eh Jo, dah lah Jo. Kau dulu lah aku cuba target ni. Si boss apa tau. Ha? Aku dah hampir. Cepat tu. Who's this? Mando acá. Okay, now I tell you to me. Topik pun sekali dah keluar dah tak. Mobile. Oh, kaya dos mende, dos kosong nang. Ah, dos kosong. Arab check aku dah. Tik, topik. Wing yang ada make hijack mau friendly sih dengan nama Elsa. Boleh. Kau nak kasar? Topik, wing ini. Jo, kau dah SS ke Jo? Kalau topik. Tak lah, kau. Okay. Nek pasal segi ya bu. Ah pasal. Ah betul. Right wing, Jo. Jadi lah, intercept aku sikit aja. Terangkum eh. Sabar Mike. Green sheet dah dekat. Alan selesai kah? Albi lo. Ah? Green sheet pun dalam kita ni dah green sheet git. Ni tak kena. Let not it be true. Update lu. Just won to sini mau nang down. Oh, yeah. Dah nak. Masuk. Dan bawa file. Dan kita update report. Ini yang itu. On je dek, friendly pas tu. No, no. Jauh, jauh.
Si si nya buang air, buang air krium ai. Nya buang air krium. Heh, buang air krium ai. Buang air krium kah? Bang cap ya. Adik. Itulah. Instant itulah. Boleh abang. Oh. Sorry dah. My dashboard eh sini ada tak my stats. Tak main home lagi. Ini di oh, with home gear. Upload the images. Jangan main-main. Exit kau dah jejul loh. Cacau. Ada intek. Key passes. Ada sayang this is awesome. Oh lah, aku nyanyi je dek cik tiku. Position 1. Out of position eh. Position. Eh, Mac. Position. Ha? Main dengan tak orang dek kah? Apa? Main min dek. Oh, main dengan orang. Kau waktu ni simak main orang. Oi, ku pasal doh FIFA tu saya dah si Ribi doh. Dari apa? Oh, si Ribi. Oh. Ada anak. Saya dah. Si A. Nah, tiba-tiba Teli Brescia ya, dekat aja. Apa? Rest of the world. Let's go. Kalau kalah bunyi. Ula ula. Lepan lepan. You baby. Okay, ini bet ini. Nama juga. L local e-sport. L dengan E usah. I am under water. How are you? I am under the water. Please help me. You're too much raining. Tidak sama Joe. How are you? I'm under water. Feels great knowing everybody doesn't support the activity community. Kimen sudah. Tidak apa pun lagi. Well made to it. Baby. No, I don't like it. No. Hijak Besi Lokal e-sport Real Madrid. Kan dah tak Hah? Dah, terhizan lah. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Let's go. Ding. Jo. Jadi di luar dia tu. Jo. Jo. Jadi. Oh, naik. Ai Jo. Tengah. Pola dia tak naik ya. Dengan hal relationship tu. Oh,
keep me now. One jack. One jack I call. Wait, okay. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Enggak jem, gue di tengah. Nice eh. Nice. Hazman jah. Udah, yes kita pin. Eh. Eh. Kan kena tas deh gua. Oi, pendek. Patok kanan. Patok pendek tok jaga tok. Dah saya keribah. Nice. Oh, eh. Nice. Eh, kena juga. Bos awak sama. Kau makannya ke depan. Kena di window gila. Oh ya kah. Kena cap gila. Eh, situ aja Zeko main gini. Joe Zeko. Center back Buffalo lo. Kita ada Joe Muller. Go pass. Yes. Ah, Joe Muller. Joe Fernandez. Ah, ya lucu. Joe Rojo, ha, Marcos Rojo. Ingati. Kau dah pass. Ya Allah, oh, ada lagi per okey. Set lombaan kamu. Nice. Enggak apa. Cepat tim itu. Ini yo lompat. Oh. Nice. Side. Okay, cun. Go, Kai, go Kai. Ibo. Ah. Saya. Salah aku, salah aku. Aku si, saya ni atas sudah. Samping mana? Samping. Kau aju. Tembus kau aju. Kau bunyi. Iya, yeah, nice, nice. Oh, tak kira. Blok kiri, blok kiri, eh blok kiri, blok kanan. Okay. Aiy. Malak dek. Oh, nice. Apa center back dia tu? AI. Dengan Azim. Nice. AI? The fuck? Nice. AI? Well done. Oh, nice. Keras AI tu. Waste Morgan. Nice. Tujuh ninja. Nah, kenapa kaya servis tu? Mungkin. Cinematic dia tu. Chad. I see. Hei. Nak ada belakang dia. Dia satu dapat. Yeah. Kemana? Sedet mas, sedet mas. Ini lah. Buat tersong. Jim. Sana he, bagus kau kasih sedet awal-awal kan gitu. Tutup ya Michael he. Michael. Tutup Michael he. Bola he. Yeah, yeah. Nyemut sah, tak boleh komen. I'm sorry. Baik, istiqomah aja kaya, istiqomah aja. Side. Kaya join support. Kaya dah.
Ya, apa kat? Ya, kat JDT ya. Kan mumpi. Evening, man. Okay. Ayy! Aku misal aku sekejap. Tak ramai ada kan? Ayy! Pas lah. Eh, sorry je, sorry je. Boleh dulu. Pas. Nas. Ini Nas, kira lah Nas. Saya dapat. Okay. What? Baik jauh, lompat jauh. Set kai, set kai. Oh, saya buat. Jack black. Lelek, lelek. Dah, terus dia kau itu. Yang kena aku tu. Kena dia. Stok besar pada nampak gede. Oh, pop. Bila, bila, bila. Wah, atas pick. Eh, oh, saya. Saya. Okay, nice. One more pick. Easy, Daniel. Bal, bal, bal. Okay, kos. Go, go, go. Cheese. Pan, pan, pan. Ayy. Side. Jangan jen. Okay. Nice. Ah. Hello. Berat teman. Ayy. Ayy. Kak, JDT 8-3 lah. Banyak tu. Mama cuy. Oh, bagus. Di mana dia? Bila pijau baju pun hijau nas. Alhamdulillah. Eh, Jim, ada ambil gambar wakil okay, ya tak, Jim? Okay, poster kalah masa. Oh, tadi ya. Ada. Salahnya suruh. Dah. Jadi, Cover. Tidak ada barit ke sini. Hei, hei. One more. Nice. Eh, kaya. Bal, bal, bal. Hai. Bal, bal, bal. Ambil seorang tengah, ha? Jep lah. Nice. Hei, hai. Buang, buang. Yok lah. Islam. Hei. Okay.
Cak, ini big. Ya Allah, Lukman lagi. Main dua. Eh, itu. Bagus lah, pick up. Jaga Omar. Bet atas ya. Atas kanan. Okay. Ya Allah. Yo. Iya lagi. Yubi. Hey, AI. Okay. Go pick. Eh, Kai. Nice. Lukman. Eh, balik ke ni tas. Okay. Cak. Tus. First game. Lukman lagi bodoh. Kasih belakang. Sabar mulut. Terdekat aku video itu. Lebih belakang dia, belakang aja. Okay. Okay, tengah aja. Ayi. Alright. Nice. Okay. Go. Salah satu. Tengah. Cak, kang, okay. Sok. Ayo Allah, jadi ni je. Kaya dah. Macam. Gak ketip. Okay, Mac. Aduh. Fuck. Ni Azman ni. Ya ke atas. Belum nampak kok. Nice. Mission. Go in there. Cipdo. Alright. Okay, man. Ya Allah. Okay. One more time. Apa? Kan ada advantage tak? Dan kita saja penenang. Ya tak laju ni jaknya pun advantage ya tak. Pas. Jual. Oh. Aduh. Baik. Tu. Nice. Ai. Ni tu. Jaga pasal. Nice. Kos yo. Nice. Fake horse or fake horse? Horse. Fake horse. Eh? There's some horse in this house.
Icky man. Dr. Stein. Ay, Allah, cómo no está ya de. Gambar. Mina, kini kan? Lepas, yang ada lepas lagi ada. Azman, man of the match. Panas. Rambutan. Ada sih bahagian save tu, keeper aja nak. Cap rambutan. Tidak lagi main liga nak, je season lah je. Apa? Mana rasa dah regroup? Kebina sih. Oh. Aku pada kita lagi atau state. Jauh kau cek ke pelaku aneh.
dengan Iqbal midfield. Masih midfield tak? Nah, yang jauh kaya dua Taufik. Aku lah. Ha. Kau diem. Iqbal. Aju. Jap. Sabar. Aju. Oh, masuk. Apa? Ya. Ya, nanti laju ke bos. Gue rasa taktik sudah oke ya. Sejak punnya tinggi ya. Lima ke empat ke sana. Bungkah kita apa? Best of the lost ya. Itu season lah. Gue tak banyak curi bol. Bola. Mac, go Mac. Azim tip lo. Ya. Kau tadi tip lo. Ada Kimen. Nombor saya weeknya apa aja? Jojo di sekus. Weet. Jojo di sekus. Sepuluh. Kan lima. Lima enam macam nikah, lima enam tak. Kau panas kan? Left wing. You, Nema. Kau dapat ya dia? Siapa dapat itu? Adis. Oh, aku dapat lihat ya, Zaha tu. Ketengah kemak. Ketengah? Zaha. Oh. Apa lagi aku dapat ni? Kenapa? Umtiti dia. Manok dasar VFC. MG. MG huruf besar, VFC huruf besar. Alright. Lan semua RB ya. Rindu macam mana rindu. Eh, dapat duit yang? Zaha. Potu. Kek kanan ni. Oh, dah saya. Manok. Manok goreng. Antenya kontak. Eh, could not find, Mac. Manok. Manok kasar. Cikap. Manok nulis. Sennya wangkup. Masalah type sih, manok lasak. Macam sen. VFC lupa nanti. Manok kasar. Nama. Tadi aku ingat. Bagi CF. Bagi aku pada hat Arab. Try je. Arab ni Arab tau dulu. Uncle Joe. Eh, Uncle Joe. Oh, nak kan kah? Hai. Ya, oke, Uncle nya. Asap. Yes. Hello, Ram. Sedah. Mek. Tidak imbat ah. Nala. Jojo. Alhamdulillah. Jojo.
JJ and the Explorer. Suruh aku dah invite. Jojo di jungle ni. Hai. Bukan nama je. Hai. Hai Jo. Hai Jo BFC. Hai. Hai. Ha, how you like that? Oh, nasi oh. Eh, how nasi oh. Yo, let's talk. Nasi apa ni? Buat wasal. Anak kasar ke tak? Oh, itulah. Escape. Oh, lah aku. Las kasas. Si tak skat. Eh, tapi saya kira tu eh, yo, biar nak tak ikut setting buat macam silam nak. Macam mana? Oh, tu. Kimi nak macam silam nak. Penguin kita tak lah. Cokelat. Ah, back man lah. Main full back lah itu. Yang dah set the back, dah ada orang main. Arab. Pardon, player tu. Ranking apa? Nice, nice. Chipstar, chipstar, chipstar main. Eh, oh, kau. Ah, aku dah kan di. Ah, menduga pernah ku menduga. Ayo depan depan leh. Ya. Aku yang tenggel lah, aku pendek. Okay, okay. Okay, itu eh, betul. Yo. Stay lah, stay lah. Buat dah je, buat. Kanan dah. Kau pasal player tu buat laju lah. Macam ni. Player kita kan? Tahu ke? Masa asal biji je. Pelik dah. Player kita asal biji je. Zahid dah. Nak hack, nak hack. Nak hack. BBG. Aku rasa PGS dia ada peluang untuk kita top. Jogus. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Jogus. Sudah, jangan. Okay. Gagat supaya jadi kepala kuning lah. Macam malah kan. Mungkin. Siapa dok? Jin, di tengah je bang. Okay. Jonggi. Kai Jin. Berapa? Halo. One more. Yo, wow. Nang blok lebih habis bah ya. Azim teh pasti ke shoot no. One more jadi. Aku positifnya salah ya lah, salah kasih ni. Lobok ya, lobok ya. Siapa belakang bro? Azim. Okay, Azim kau Azim. Okay. Jim. Yo. Yo. Set. Pada aku sih dia. Kau nak pasti ni lah. Si aku nak shoot, hold lock saya shoot. Finesse lah. Ah, pinya busi, eh kan finesse tumpus. Oh, Azman, tinggi Azman. Kami nak join lah. Join tak? Join kita main. Bun join, mesti dekat terus. Ya, dekat. Kata padahnya, kata padahnya. Saya lagi lagi. Mainan kontrak terus. Sign contract terus lah. Dengan loan gig eh. Benda terus. Damn. Nice. Betul. Lagi-lagi. Mac bola dulu lah Mac. Kau tengah Mac. Hey. Nabi buat itu. Tidak. Okay Mac lah. Yok. Okay, jangan. Okay, mbak lo. Mbak jalan. Haa. Baik jalan mereka. Yo, rep. Bulak rep. Okay, lantai. Nice. Lantai. Kuzman. Oh. Jom.
Hindi ako tingnan eh. Nipos ah. Okay. Okay. Uy! Baleno ah. Balit. Oh, dua orang ayo. Yubi, aku dah agak apa? Bang Ramli. Ya, okay, kenyalang. Aat pun. Mana pos? Okay, jat kami. Kimi jadi kaki. Kimi. Sehari kemo he. Aku. Ya gitu tu teman. Push up. Nanti dah apa ada nanti. Naik perpan dua aja ni. Ya, sana. Okey, nanti. Ai. Man, udah man. Bisa tusuk. Jim jira jim. Ai. Ai kena mek. Tu mek. Ai. Allah. Okey. Itu pukul tu. Ada lagi. Faham. Jom man. Ah. Dengan. Ya. Bukan. Kuda. Minus. Ah, lambatnya. Sudah tekan dah. Yai. Tuh, mesti kita mati dek ah. Shit. Ini saya tu ni. Up. Kuih wak lah ni. Tepat lah kan. Nice. Eh, aku main bal lah. CDM ni. Eh, bang. Okay. Apa tu? Kalian lah. Hey. Siap lah habis. Jom lah kan? Okay, kos. Kau buat Joe. Joe. Okay, bisa dua otak. Okay. Kenapa lah Bang Joe diam malam ni eh? Ya. Dekat heartbroken dah eh. Sorry lah. Merok-merok kawan je eh. Siapa yang jual? Gua. Ya, nak dapat. Oh, bi. Aduh, tak sedap. Hmm? Payah. Tak. Tak. Membelit tak nak? Kira ke benar. Minta. Aku minta. Ya kah? Oh, ini beri kemen. Bisa makan nasi tak? Iya lho. Nak cik nak sumpah eh. Aduh, terdekat gini. Damn, nice. Ya Allah. Buji-buji gitu. Apa padang yang sama itu? Boleh, tapi dekat tau sama meja. Saya kontra kuis. Awang. So ada orang ni lah. Kami lah mungkin. Eh tak je. Saya ni kan. Ini lah Joy. Ni saya dah mood dah. Ya. Gunggannya. Gunggannya. Tweet sedih ni Twitter. Padahal habis shot tu. Abang Joe. Ampun Bang Joe. Cepat. Tanya Syah. Syah sekali lah. Tak tahu semua eh. Tahu. Ada defensive backup. Pasal kami tu ada basis dengan Shah. Okay, orang dalam orang yang mau keluar.
Nazi. Bah. Bah. Store. Tapi kontrak, kontrak dah habis offer tu. Hari Sabtu je tak last. Tapi saya ada apa free agent ni Hasok? Pilihnya si BG. Ya, main BG. Oh, BG ni. Masuk lah, gusak suara lah. Lek ya, PGS sentiasa transfer in. PGS last ku Liga ya. Si Tratoli ku Liga. Oh, menang wak wak AI. AI menang. Vendor dia acak indah lah. Tiba lah vendor. Ya. Oh, saya AI kita semua main Liga Malaysia. Main Liga luar. Oh. Ya, dah watch Malaysia. Ya, ini. Ini Azman depannya tinggi gila bah. Kau saya AI tahu Singapura. Stop. Eh. Lambat. Wish. Salah ramalan saya. Kasih ampe. Bipa ramanya skor. Coklat total juga kan. Coklat coklat kos coklat kasakan. At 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 kali. At kali. Oh, at tinggi tak? Oh. Man, shoot. Satu. Ah, isuannya dia. Si sure dah. Si sure dah. Si sure dah. Dia dalam sini pola Fido. Nah, enggak tu Azman dia lagi bagi bak ya. Tiba tu ada dia tu itu. Position center back dream striker. Eh. Dia back eh jojo kat dah. Indi usul. Keep. Kami, wush kami. Kita ada tukar position lagi kah? Belum tak? Sila. Hei. Tio, pada aku pun jelak. Aku malah ingat Afiz Zala, Afiz Azri. Afiz Azri. Sky deal ya. Kalau tu ingat lelaki je. Eh, Joe lagi. Joe juga. Hai. Itu dia abang. Nice. Tu kan tiang dah apa ya? Usul. Oh, magic. Tengah aku. Okey, tengah air siapa ya? La ilaha illallah. Yang kau sidir ya. Hmm. Malaysia saya kau mungkin sekarang. Switch. Kau baik, kau baik. Okey, sih. Miyagi. Okey, Alexander Nob. You have a rep. Kill me. Hey. Yo. Okay, man, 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 man. Ay, si sampai. Ah, jom. Dapat. Yo. Oh. Aku dikecil. Cuma. Man. You, nice. Minta mek. Mek. Cip jauh mek, cip jauh mek. Eh, play out sini sih. Alright, jangan. Jampi.
jumping lah. Tak alam. Ini nak habis. Aduh. Tengah depannya lah. Ini lah AI tak sih lejak. Dah kita aja. Naik kita ni. Kali atas satu ni. Ay. Tak ada lah. Atau kami ikut macam ah. Steady. Ya, okay, dua cycle. Cahir dok jo. Push. Dan dia dengan baby. Okay, gandingan baby mau. Okay, Mac. Ayy! Hahaha. Iya, yo. Black Wolf. Gila lah, sini. Nasa dah boleh dek, ni macam tu. Tushin. Nasa dah lah, pati nak. Entah. Dah ke tadi? Oh, teman dia juga. Ih, timen juga bola tu. Koyak nangis, tak ada dengar bunyi nangis tak? Oh, pagi dah. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. Alhamdulillah. Baik, ha? Minta sambil masuk. Tapi dengan Joe lah, atas. Mana? Ya Allah. Pecah Iwin. Naik kanan, tak terlalu tengah Zin. Ons. Oi, buat ambil kanan sampai cycle. Kena. Tentu sampai habis. No, no. Ya. Cipisik. Linjit ke. Gol. Hai, hai pun lah. Aji agak. Kita ya, jom. Siapa? Terus tu. Oh, pokong tengah tu. Kau tekan di sini. Aiy. Jadi wah, wah. Jaya. Teng, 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 teng. So, saya sampai masuk. Saya invite nak pasti. Beraca rambutan. Oh, ni jang. Men, sebelum muka clearance. Tadi dua pang. Oh, nangis ni. Dembele injet lagi oh. Oh, doh. Men, hamstring, hamstring guy. Kengkel. Cep man. Kedi bil. Jauh ya. Hava. Aduh, eh baju. Jom, ku last game. Steam.
Sí, yo. No puedo irme ahí. ¿Duele? ¿Duele la cosa que hay? ¿Valda? ¿Onda, güey? Pero déjame al lazo. La broma. A tus tete. ¿Cuántos tete? Ni saya masa tu state nak letting tu. Si, dah ada tu ada night dah 89 tu 88. Wow. Pasti ada NASA. Wow. Soalnya ni kah? Ni NAS. NAS wow. Sama Mac kan? Apa dia wow sama Mac? Ina tu wow. Ina tu wow. Jeng jeng jeng. Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Eh, ada bunyi pintu ketuk. Mak kau ban. Mak aku nyak buat pintu, confused. Itu ni nak ketuk. Itu berarti tak ada sih. Yeah, I put your hands in my... Leicester hijack. Lejek Lele ke sumat PSC. Dua, empat, enam. Eh, lapan orang tau. Kemudian Azlan, siapa itu? Nasa. Hah? Apa? Ada sudah masuk. Ada sikit game. Anak besar, guru besar semua. Sudah dah kah? Ah, oh, dah. Ibu, kita ya. Hey, hey. Boleh juga. Nak ke mana, Robi? Okay. Jadi, bisa kena ambil lagi lirik kedim? Ya pun. Lirik kedim. Gila lah. Bisa ibu. Reket ibu. Reket clan. Mahal. Sikit jauh buat lah. Cicit dia lagi. Eh, bisa ibu lah. Ini lagi honorable. Dalam, kecilan. Eh, tu. Problem. EA belum. Why that? Mau restart yeah, FIFA. Tu all start FIFA. Plus application. Si Sipan, dah last game buat. Oh, last game juga Sipan lah. Okay. Formation one. Oh, ay. Sorry dah. Bagus kan? Tapi ay. Kacau. Maniok. Guru besar semua. Kesak. Jarak sih. Manok gasa underscore. Huh.
Ding. Oh shit. Lanjut ke depan. Okay. Shoot, nice. Yo, Kak aku siapa ding? Okay. Nice. Nice. Yeah. Okay, terus. Well done. Ay, maka aku seluar. Faham sih, ya. Warna purple, siapa dah? Ay, apa sih ya? Si cukup, si cukup kere ini lock kita. Apa saya? Si cukup kere. Ini lock. Damn. Nice lah. Coba sih. Nice. Ini tinggi. Okay. Tegang. Okay, anjing, dia minta depan tengah ni. Ya Allah, nice. Asyik bah. Ay. Ay.
Dah lambat pun. Ayo hutan. Motor. Fatness. Nice. Support for that. Lift back. Go on. Team. Nice team. Shoot him. Yes. Nang di ratu ko ha. Nas eh na. Siyam na malafas nas eh. Gatan. Ooh. Oh no. Laat dia. Dan Vido. Vido. Vido mukas. Kalau bakas. Hey. Aduh, salah. Aduh, salah. Sisi aku nak bersinggau ke tengah itu. Kau merah nak? Kau merah nak? Ah, aku semua. Kimin. Bila pun intent dah isok ka. Satu. Left wing, left wing. Dah ada left wing. Hijau. Eh, tengah naik. Naik. Tengah naik. Put your hands in mine. So last game nak, seda season nak. Sedo. Sedo. Yes. Dan satu upan yang tentu. Wow. Ini PUBG. Oh, it's okay, it's okay. Itu last game dia tu. Black and yellow, black and yellow. Aduh.
Jap biru siapa? Mac kah? Oh, okay. Oh, kau cycle tak? Jauh wing? Yo, Kimin. Okay, nice. Sip aki yang aku tak. Yo. Mati terus. Dah jauh. Kau cycle. Dia bahli bola dia ambil. Long. Si. Punya belakang. Ya ilah ilah. Apa? Bak dalam. Okay, nice. Hai. Coach man. Aduh. Fat ball. Damn, keeper keluar. Okay, Mac. Keliru dah aku. Hey, nice. Ready. Ramos. Nice.
Yeah. Kos. Aduh, si Jo. Ah, Jo. Ya. Side. Oh, aduh, side. Shoot, Nick Wolf. Come on. Stick. Banyak, banyak, banyak. Okay, shoot. Dia sokongan. Bila, bila. Okay, go. Morning, semua. Let's go. Eh, last attack. Okay, ready team. Nice, Joe. Shoot tu. Oh, ayy. Oh, Joe. Ayy. Ayy. Go attack eh. Nice, empty. Ayy. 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 What the fuck? Good dog, get him throw. Miyagi. Who's a bola? Shuffle. Shuttle like it in the past 13. Kayangi. Boncet kita tak BPG. Ada dok lah. Kita sigit pun ada nak friend nak. Ha, friend. You mean ni jadi aku tu. Okay, bye, ciao. Sorry. Mantap.